Assalamualaikum, selamat petang kepada korang semua yang menonton video kita pada hari ini, geng. Semoga korang sihat-sihat selalu dan dipermudahkan segala urusan korang, dimurahkan rezeki korang semua, geng. So, sebelum kita nak mulakan video kita pada hari ini, saya nak ucapkan selamat tahun baru kepada korang semua, geng. Semoga tahun ini lebih baik daripada tahun lepas, dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih sangat-sangat kepada korang semua yang selalu hadir ke channel saya, yang selalu komen, yang selalu tonton. Korang semua memang terbaik, geng. Korang memang kawan yang terbaik, tiada tandingan, guys. So, sebelum kita nak mulakan video kita kali ini, saya nak kongsikan dengan korang dulu bukti pembayaran top up ataupun reload touch and go dekat dalam aplikasi Worldmaster. Jadi aplikasi ni kita dah pernah kongsikan tutorial cara untuk bermain dekat dalam aplikasi ni lah. So dekat sini saya nak tunjukkan bukti pembayaran. Sebenarnya saya dah withdraw lama dah, cuma saya baru nak buat balik kan video pasal aplikasi ni. Bukti saya ada withdraw hari tu 20 hari bulan dan juga 22 hari bulan RM5. So dah berjaya masuk dekat dalam account Tashango lah. Jadi video kali ni saya nak tunjukkan dengan korang cara bermain ataupun cara untuk korang tebus top up reload Tashango dekat dalam aplikasi ni. Alright, jadi buat pertama, buat korang yang tak lagi main, buat korang yang belum lagi main dekat dalam aplikasi ni ataupun yang nak cuba aplikasi ni, korang boleh tonton tutorial cara untuk register dekat description, ataupun korang boleh tekan link dekat description, okay. So, cara bermain dia, korang kena kumpulkan coin yang ada dekat bahagian atas ni dan juga diamond yang ada dekat bahagian atas ni. Cara nak kumpulkan coin tu, pertama korang boleh main game dekat bahagian sini. Kan dia ada bagi huruf-huruf ataupun perkataan-perkataan yang dekat sini. Korang kena susun huruf tu menjadi satu perkataan. So, sebagai contoh yang saya dah siap gini lah. Dekat bahagian atas ni level korang, guys. Level sekarang saya baru level 16. Nah, jadi kalau level korang makin tinggi, coin yang korang dapat pun akan lagi bertambah, guys. Itu cara pertama, korang boleh susun kata ataupun susun ayat untuk dapatkan coin. Kemudian korang boleh tekan dekat bahagian bawah ni, ada bahagian tas ni. Alright, kemudian tekan dekat bahagian check in. Dekat bahagian sini korang kena login setiap hari untuk korang dapatkan coin, sehingga 20,000 coin yang korang boleh claim setiap hari. Maksudnya korang kena claim coin setiap hari selama 30 hari, dan coin yang korang dapat boleh sehingga 20,000 coin, guys. Dekat sini korang boleh tengok, guys. Tapi dekat sini hari tu saya ada try claim. Kalau korang nak claim, korang kena tengok iklan tau. Tapi hari tu saya try claim, dia punya iklan tu loading je, guys. Saya tak pasti itu bug ke apa sebab aplikasi ni baru lagi. Jadi kalau korang nak cuba nanti, korang boleh try. Kalau boleh claim, korang bagi tahu saya. Sebab hari tu saya dah cuba claim tapi dia loading, guys. Mungkin sekarang dah okey kot sebab saya baru update tadi aplikasi kan. Seterusnya korang boleh download aplikasi. Ini macam biasa lah, download aplikasi, tonton video, guys. Lepas tu korang boleh tonton iklan, korang boleh main game, dan juga korang boleh main spin. Korang boleh completekan korang punya lucky draw yang bawah-bawah ni, dan juga jangan lupa masukkan invitation code untuk korang dapatkan 2,000 coin. Dan akhir sekali, korang boleh invite kawan untuk dapatkan 80,000 coin dan juga 50 diamond. So kita tekan dekat bahagian invitation ni. Alright, guys. Jadi dekat sini cara nak invite kawan dia, korang kena tekan dekat bahagian invite now ni, copy korang punya link dulu, kemudian korang copy korang punya code referral untuk korang sharekan dekat kawan-kawan korang lah. Setiap kawan yang berjaya invite, korang akan dapat 80,000 coin dan juga 50 diamond. Diamond ni penting, guys. Diamond ni sangat-sangat penting untuk korang tebus dengan top up nanti. So jom saya ajarkan cara nak tebus dia. Korang tekan dekat bahagian atas ni, gambar wallet ni. Alright, jadi untuk cash out ataupun withdraw kat sini, korang boleh cash out ke Touch and Go ataupun korang boleh beli top up. Kalau nak beli top up, korang boleh kat sini lah. Tapi saya tak pasti beli top up ni RM1 sebab tak pernah kan tengok, oh, kita tebus top up RM1. Selalunya RM5, RM10 macam tu kan. Jadi tapi saya rasa ini untuk korang kalau yang nak tebus top up lah. Kalau korang yang tak ada Touch and Go, korang boleh tebus top up dekat sini. Kalau korang yang ada Touch and Go, sebaiknya korang tebus Touch and Go lah, sebab dekat dalam Touch and Go tu pun korang boleh beli top up nanti, guys. Untuk RM10, korang kena ada 33,800 coin. Yang ini korang tak perlukan diamond. Untuk RM30 ke RM30, korang kena ada diamond untuk korang tebus ataupun redeem. Dekat bahagian tepi ni ada beritahu berapa jumlah diamond yang korang perlukan. Sebagai contoh RM5, korang nak kena ada coin dan juga 500 diamond baru korang boleh tebus. Alright,
dan RM100, korang kena ada 12,800,000 coin. Tapi korang tak perlukan diamond untuk korang tembus RM100 guys. Jadi kat sini korang boleh tengok bukti pembayaran yang saya tunjukkan tadi, memang aplikasi ni dah terbukti membayar guys. Kalau korang berminat nak cuba aplikasi ni, korang boleh tonton tutorial register dekat description. Saya ada sediakan link. Dan buat korang yang tak faham ataupun tak tahu cara nak bermain dekat dalam aplikasi ni, walaupun korang dah tengok video saya tapi korang tak faham cara nak bermain, korang boleh direct terus PM saya dekat WhatsApp ataupun korang boleh join grup WhatsApp, okay? So saya nak satu bagi info satu lagi, saya nak minta saran dekat korang. Kalau korang ada aplikasi ataupun website yang boleh menghasilkan top up ataupun duit secara percuma, dan pastikan aplikasi ataupun website tu membayarlah, korang PM saya dekat WhatsApp. Dan kalau saya berminat dengan aplikasi atau website tu, saya akan bayar korang top up ataupun duit secara percuma. So kalau korang ada aplikasi baru, terus direct PM saya dekat WhatsApp. Alright guys, kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.